Okey, hari ni kita buat kerabu kerang ala Thai. Nampak sedap kan? Jom tengok cara buatnya. Mula-mula ambil 5 ulas bawang putih. Kemudian bawang tu kita tumbuk. And then kerang yang dah direbus guna. Kita masukkan dalam pinggan. Kita ambil bahagian kulit sebelah dan sebelah lagi kita buang. Okay, kerang ni nak rebus dengan air separas kerang. And then nak letak garam dan serai. Dan rebus sampai masak. Macam ni lah rupa dia. Kemudian 3 batang akar, 1 biji cili merah besar dan 3 biji cili padi. Ikutlah korang nak pedas, mungkin lebih boleh lebih kan. Okey, semua bahan ni kita blender. Blender sampai halus. Kemudian letak dalam pinggan. Masukkan bawang yang ditumbuk kasar tadi ke dalam pinggan berkuah tu. Kemudian letakkan 1 sudu garam. Kemudian masukkan 3 sudu gula. Ikut korang rasa nak macam mana. Kemudian letak 3 sudu besar sos ikan. And then nak guna 5 biji limau. Okay, jusnya nak dah perah dan jadi jus. Kita tuang dalam kuah sos tu. Kemudian kita gaul sebati. And then daun ketumbar kita hiris untuk dijadikan hiasan. Okay, kuah yang dah siap tadi kita tuang atas kerang. Tuang. Kemudian kita hias dengan daun ketumbar. Siap. Tada! Kerabu kerang ala Thai. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe.